ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر مكان قا قمر مكان قا قو قمر وسخر الشمس والقمر كل مسؤولية وكان قال كل يجري إلى أجلم bukan ajalim, tak mau baca ajalim, ajalim yang betulnya. Ajalim musam ma ma bukan ma ma. Wasakh baik, ulang balik. Kullu yajri ila musamma. Baik, kemudian tuan-tuan, wa an bukan wa an tak boleh wa an na Allah bukan nonana na Allah bima ta'mama maluna khabir oral ipis khabir sekali ini wa anna Allah bima ta'maluna khabir boleh tuan-tuan terus lagi ذَلِكَ بِأَنْ بِأَنْ bukan بِأَنْ بِأَنْ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ bukan نَنَا نَاللَّهَ هُوَ الْحَقُّ حَقُّ lama sikit sebab dia adalah syaddah ada syaddah qalqalah kubra tuan-tuan qalqalah kubra ataupun orang ambil qalqalah akbar kalau kata qalqalah kubra dia mai daripada mula-mula qalqalah yang pertama qalqalah sughra qalqalah kedua qalqalah wusta qalqalah ketiga adalah qalqalah kubra kalau dia kata akbar qalqalah yang ketiga akbar dia mai daripada sini qalqalah yang pertama adalah qalqalah sughra qalqalah kedua adalah qalqalah kubra wusta tak ada qalqalah yang ketiga adalah qalqalah akbar sama saja tuan-tuan janji kita kena faham bahasanya kalau kata qalqalah kubra itu adalah qalqalah yang ketiga no kalau kita mengajak kita kena detail sikitlah banyak ada orang yang pegang qalqalah akbar takut-takut kita kata qalqalah kubra dia ingat qalqalah pertengahan padahal kita ingat kita letak qalqalah nombor tiga tuan-tuan okay, baik. ذلك بأن بأن ذلك بأننا نا الله هو الحق ذلك بأن الله هو الحق baik minta share tuan-tuan kepada semua insyaallah وأن وأن بكواء وأن وأن ما يدعون من دونه الباطل باطل قل بكن باطل باطل قل قل وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ الْبَاطِلَ كَمُدَانٍ وَأَنَّ اللَّهَ
الله هو العلي الكبير، وأن الله هو العلي الكبير، علي الكبير، بكان علي، علي، علي الكبير، وأن الله هو العلي الكبير. Baik, tuan-tuan, terus lagi ayat yang ke 31. Alam, alam. Jangan baca alam, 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 alam nashrah laka sadrak, alam. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته. تيه بكان تيه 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 baik, sekali lagi. Alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi am. Sekali lagi, satu dua mula. Alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi liyuriyakum min ayatihi inna fi dha inna fi dha dha lidakla dha ذلك لآيات تل baik, Kak Noraini tanya, kabir tu nipis kah? Ya, nipis. Kabir. Ada ayat pada ayat yang ke-30, hujung ayat ke-30, kalimah kabir, mana nipis? Sebab apa nipis kalau orang tanya? Sebab sebelum dia ada huruf ya, mat. Bukan sebabnya huruf ketiga dia, sebelum huruf ketiga adalah huruf ba berbalik kasrah, bukan kasrah tuan-tuan. Sebab ada huruf ya mat. Baik, ulang balik. Ulang ayat 31. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته. Kemudian, إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. شا bukan شا شا. Baik, ayat 32 tuan-tuan. وَإِذَا ذَا لِدَا خْلُعْنَا bukan وَإِذَا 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 غَا bukan غَا غَا وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْ مَوْ bukan مَوْ مَوْجٌ مَوْجٌ كَالظُّ لِدَا خْلُعْنَا كَالظُّلَلِ كَالظُّلَلِ دَعَوُ اللَّهَ مخلصين له الدين له الدين bukan دين دين له الدين وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين. Din.
فلم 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 ما نجا جا بكان جا جا نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد مقتصد دا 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 فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد. كمدان وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. مرة تبعي. وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. اسكالي لي. وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. Baik, kemudian tuan-tuan ayat 33. Ya ayyuhan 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 nasu taqu rabbakum rabbakum bukan lagu tu ha? Ha, itu syawa dulu tentu. واخشوا يوما لا يجزي يجزي bukan يجزي tak mahu macam tu juga يجزي pun tak boleh juga يجزي يجزي والد عن ولده bukan waladih waladih. Sekali lagi, satu dua pula. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi. Kemudian tuan-tuan, wala maulu, bukan wala mau, wala mau. Wala mauludun dun huwa jazin, bukan zin. Zin'an walidihi syai'a, syai'a, bukan syai'a, syai'a. Syai'a tuan-tuan, ha? Kalau kita baca syai'a tak betul lah. Syai'a. Oh, tu adalah mat aywab panjang dua. Wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a. Kemudian. Inna wa'da Allah da bukan da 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 Allahi haqq haqq inna wa'da Allahi haqq. Kemudian fala fala bukan fala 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 taghurran لكم الحياة الدنيا يا فلا تغرنكم الحياة الدنيا فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم
لأغرنكم كم بالله المكان هله الغرور ولا يغرنكم بالله الغرور. Baik, kemudian in, bukan en, in. Inna Allah, na, bukan nona. Inna Allah indahu ilmu sa'ah. Sa'ah, bukan sa'sa. Sa'ah, sa'ah. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث. Dan tuan-tuan, itu adalah maklin. Maklin ni kita nak kenal dia, dia duduk di hujung bacaan. Dia ketika mana waqaf, ketika mana kita berhenti. Ada huruf ya mak, sebelum dia ada baris fathah. Panjang 2, 4 ataupun 6 harakat. Inna Allah indahu ilmu sa'ah wa yunazzilul ghaith wa ya'lamu ma fil, bukan fil, fil arham, arham, bukan arham, arham. ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكتسب غدا غدا دا وكان غدا غدا وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Kemudian وما تدري نفس بأي أرض تموت. حماس pada huruf ta. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Kemudian إن الله عليم خبير. رانبيس. صدق الله العظيم. الحمد لله. Boleh tuan-tuan, syukur pada Allah Ta'ala. Baik, jadi tuan-tuan, kita doakan dengan berkat Al-Quran, moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala beri kemenangan pada mujahidin atau tentera-tentera orang Islam di bumi Palestin yang mana dah dijajah berpuluh-puluh tahun tuan-tuan sekalian. Yang mana yang sekarang ni mereka sedang berjuang untuk mempertahankan negara, mempertahankan harta, mempertahankan tanah air mereka, mempertahankan anak isteri mereka, mempertahankan nyawa-nyawa orang Islam kita di bumi Palestin. Moga yang meninggal itu mendapat syahid di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dengan berkat Al-Quran, moga Allah Ta'ala hidup kita dalam iman, mati kita dalam iman, permudahkan kita ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dengan berkat Al-Quran, moga Allah Subhanahu Wa Taala himpunkan kita bersama ahli keluarga kita di syurga, bersama ibu dan ayah kita, bersama adik-adik kita, bersama suami kita, bersama isteri kita, bersama anak-anak kita, bersama cucu kita, bersama zuriat kita. InsyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير صدق الله العظيم الحمد لله. Baik tuan-tuan, selesai lah pada pagi ini. InsyaAllah jumpa lagi esok pada pukul 8:30 pagi tuan-tuan. Jadi semoga didoakan, moga Allah Ta'ala permudahkan segala urusan tuan-tuan yang berada dalam TikTok dan berada di dalam Facebook no? InsyaAllah tuan-tuan senang lah. Moga kita dapat syafaat daripada Al-Quran insyaAllah untuk ke syurga.
Jadi jom kita baca doa. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakirna minhu ma nusina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين إن شاء الله تنتهي jumpa lagi nah esok. Dan siapa yang nak join untuk talaqi online bersama dengan PPKM sama dengan kami tuan-tuan, personal boleh WhatsApp pada Puan Lily 0132126833. Jadi yang mana yang join untuk kelas talaqi Al-Quran ni, dia akan mendapat package untuk kelas intensif sebanyak 16 kali kelas sebulan 16 kali kelas. Okay, baik, insyaAllah tuan-tuan jumpa lagi lah. Wassalamualaikum warahmatullahi